Berikutan pertambahan jumlah kargo yang dikendalikan Malaysia Airports setiap tahun. Aspek keselamatan menjadi keutamaan. Komited untuk itu, Malaysia Airports bersama Polis Diraja Malaysia PDRM menganjurkan latih amal penuh di kawasan kargo lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Menurut Pengurus Besar Operasi Malaysia Airports Muhammad Arif Jaafar, latihan X Foxtrot Zulu KLIA 2019 dijalankan bersama 20 agensi berkaitan bagi mengelakkan insiden melibatkan pencerobohan keselamatan lapangan terbang. Pada hari ini kita telah mengadakan latihan yang julung-julung kali diadakan di Free Commercial Zone, yang mana ini merupakan salah satu daripada kehendak di bawah ICAO, bawah NX17 dan juga di bawah National Civil Aviation Security Program. Jadi dengan terlaksananya latihan ini, maka kita telah pun menepati kehendak agensi dan garis panduan yang terlibat kita patuhi. Ketua Polis Daerah KLIA, SCP Zulkifli Adam Shah pula berkata, program ini mempersiap anggota keselamatan kaedah mengelakkan ancaman atau ketika menghadapi ancaman, terutamanya jenayah. Bagi kali ini, kita lebih tumpu kepada insiden-insiden yang berkaitan dengan kegiatan jenayah. Seperti apa yang kita lihat tadi, latihan dari segi bagaimana kita nak menghadapi kumpulan penjenayah yang masuk di dalam kawasan kargo ini. Latihan melibatkan kira-kira 300 anggota pelbagai agensi, antaranya Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM, Jabatan Imigresen dan Kementerian Kesihatan KKM selain PDRM.